Dari rumah, berguni-guni barang untuk dikita semula dikeluarkan. Inilah hari yang dinanti-nantikan oleh Pubalan kerana pusat kecil kita semula yang dirancang sekian lama akhirnya ditubuhkan di kawasan perumahan Pangsapuri mereka. Because last time my first person I going to explain to them, they don't understand. Then now I every day I going see them, then they can understand. Then everybody now today come and join here already. Then I feel very happy, you know. Sejak seminggu yang dulu, dengan ditemani sukarelawan Seci, Pubalan dengan bantuan penduduk setempat yang prihatin telah memberi penerangan serta membuat pelawaan kepada jiran tetangga. Ini dilakukan dari rumah ke rumah. Sini buang sajalah, buang-buanglah. Itu pasal saya sini mau lebih kasih. Ya, ini orang cakap ini. Walaupun kali pertama belajar pengagihan barang kita semula, namun nampaknya orang dewasa atau kanak-kanak ini dapat mempelajarinya. Sebelum ini, Pak Yam yang menjual semua barang kita semulanya kini mempunyai pandangan yang berlainan. Dia rasa dia tak ada susah. Dia rasa ini pun satu buat tolong orang. Jadi dia sanggup buat tolong orang lain. Saya pun suka juga. Dia orang kerja semua. Saya pun sudah kerja sini. Saya suka. Ini memang semua hai si bukan si gong ha. Maybe 对慈济理念是不是很深, 但是只知道那个法喜从那个做出来哈，有那个法喜哈, 他们就会分享。 Di kawasan perumahan Pangsapuri ini, keadaan persekitaran masih tidak memuaskan. Dengan penubuhan pusat kecil kita semula dan usaha daripada sukarelawan Seci, kesedaran penduduk perumahan Pangsapuri dapat ditingkatkan demi menghala ke jalan memelihara ibu bumi kita.